Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Hafiz Hafizi bin Haris, selaku ketua program bagi Ziarah Kasih Syawal 2022. Sebelum itu, saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada NGO kita, iaitu Saudara Syafiq, kerana telah membantu dalam pengagihan barang bantuan berbentuk barang keperluan kepada keluarga asnaf di sekitar daerah di Terengganu. Seterusnya, saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada ahli jawatan kuasa program, iaitu Saudari Mardiana, Safia, Ain, Rustina, Alia, Patricia, Maizuna dan Bella, dan tidak lupa juga kepada saudara Hanif kerana membantu dalam menjayakan program Ziarah Kasih ini sehingga ke akhir program. Saya amat bersyukur kerana bagi saya, program Ziarah Kasih ini boleh dianggap membanggakan kerana pihak kami berjaya mengumpul dana sebanyak RM625. Dana tersebut adalah lebih daripada apa yang pihak kami jangkakan. Orang ramai yang membantu kami tidak kira dari segi bantuan wang ringgit atau membantu dalam mempromosikan program amatlah kami hargai. Saya berharap program ini dapat diteruskan pada masa akan datang kerana aktiviti ini selari dengan tujuan kelab ini ditubuhkan. Sekian, itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Syafiq Irfan bin Muhammad Zamzuri, selaku ketua NGO bagi Life for Care. Saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada kelab UKKM kerana sudi bekerjasama serta membantu dalam menyumbangkan dana bantuan kepada pihak Life for Care. Dana tersebut telah kami gunakan dalam pengagihan bantuan berbentuk keperluan makanan serta sedikit sumbangan duit raya kepada keluarga yang kurang berkemampuan di negeri Terengganu. Tujuannya adalah kami ingin meringankan sedikit beban bagi mereka menyambut sambutan Hari Raya Aidilfitri. Akhir kata dari saya sekali lagi ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada UKKM serta ahli jawatankuasa yang sudah terlibat, dan saya berharap pihak UKKM masih sudi untuk bekerjasama dengan pihak Life for Care pada masa akan datang. InsyaAllah, terima kasih.